Terima kasih. Yang betul. Soalan nombor 4. Sila, Timbalan Menteri Pendidikan. Terima kasih, Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat Jerai. Tuan Yang di-Pertua, terdapat satu pertanyaan lagi yang berhubung kait dengan program MyBrain. Oleh itu, izinkan saya menjawab pertanyaan pada hari ini serentak dengan pertanyaan daripada YB Jerai pada hari ini dan juga YB Bukit Gantang pada 23 hari bulan Oktober tahun ini. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Untuk makluman yang ahli berhormat, bagi penajaan di peringkat pasca siswaza yang terbuka kepada orang awam warga negara Malaysia, Kementerian Pendidikan Malaysia ada menawarkan dua program penajaan iaitu MyBrain 15 dan MyBrain Science. Program MyBrain 15 diwujudkan dengan maklumat meningkatkan bilangan pemegang PhD di Malaysia selaras dengan hasrat menjadikan Malaysia sebuah negara maju yang berpendapatan tinggi. Terdapat tiga jenis penajaan yang dilaksanakan di bawah program MyBrain 15 iaitu MyPhD, MyMaster dan MyPhD Industry. Bagi program MyBrain Science pula, penajaan disediakan khusus bagi pengajian dalam bidang sains tulen iaitu fizik, kimia, biologi dan matematik di institusi pendidikan tinggi tempatan ataupun universiti terkemuka luar negara dengan objektif menghasilkan saintis muda dengan visi mencapai pengiktirafan sebagai Nobel Laureate. Penawaran baharu bagi program MyBrain Science diteruskan bagi tahun 2018 berdasarkan peruntukan yang diluluskan di bawah Belanjawan Mengurus tahun 2018 bagi KPM. Manakala bagi program MyBrain 15 pula, tajaan bagi pelajar sedia ada juga turut diteruskan seperti biasa. MyBrain 15 ditangguhkan sejak tahun 2017 selaras dengan perubahan dan kedudukan semasa kewangan kerajaan. Selain program MyBrain 15 juga, KPN turut menguruskan 14 program penajaan lain dengan peruntukan sebanyak RM250 juta. Bersesuaian dengan kemampuan kewangan negara pada masa ini, KPN sentiasa memastikan program penajaan yang dilaksanakan sejajar dengan aspirasi kerajaan serta bersandarkan kepada dasar dan keperluan terkini guna tenaga dan keperluan bakat. Langkah ini membolehkan program penajaan lebih berfokus, inklusif, mentitikberatkan kualiti berbanding kuantiti sekaligus menepati keperluan pemegang tangguh semasa. Sekian sahaja jawapan saya. Terima kasih. Sila, soalan tambahan, Jerai. Terima kasih, Tuan Betul. Sektor pendidikan merupakan sebuah pelaburan modal insan untuk masa depan. Saya berpandangan kerajaan tidak wajar menjadikan alasan bebanan hutang menyebabkan para pelajar menjadi mangsa keadaan. Saya mohon pihak Yang Berhormat Menteri menyatakan secara khusus berapakah peruntukan asal yang telah disediakan dan berapakah yang sudah dibelanjakan sepanjang tahun 2017 hingga 2018 berkaitan keperluan beasiswa dan pinjaman pelajaran, dan saya juga mohon jaminan Yang Berhormat Menteri, adakah kerajaan bersedia menambah peruntukan beasiswa kepada golongan B40 dalam belanjawan tahun 2019. Sekian. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Jerai atas soalan tambahan tersebut. Saya nak nyatakan di sini bahawa bagi program MyBrain Science bagi tahun 2017, peruntukan yang telah ataupun beasiswa yang telah digunapakai adalah sebanyak 29,600
RM29,670,000 dan juga bagi tahun 2018 bilangan penerima beasiswa adalah sebanyak 106 orang dan jumlah peruntukan adalah sebanyak RM16,700. Manakala untuk MyBrain 15 seperti yang saya sebut tadi, sebenarnya program ini kita sudah tak ada buat penawaran yang baharu sejak tahun 2017 dan juga untuk tahun 2018. Sebab itu saya tak boleh bagi figure yang telah diperuntukkan di bawah MyBrain 15 untuk tahun 2017 dan juga untuk tahun 2018. Walaupun satu pengumuman telah dibuat semasa pembentangan bajet pada untuk bajet tahun 2018 untuklah menawarkan awalkan 10,600 tawaran untuk MyBrain 15, tetapi saya rasa cukup sakit hati juga kerana peruntukan yang sewajarnya tidak pernah disarukan kepada KPM. Yang RM90 juta yang telah diumumkan pada masa itu sebenarnya hanya cukup untuk satu semester saja, untuk setengah tahun saja. Tetapi duit itu juga tidak langsung tidak disarukan kepada KPM. Oleh sebab itu pada tahun ini memang kita tak ada kemampuan kewangan untuk menyambungkan program ini. Tetapi saya di sini nak berilah jaminan kepada Yang Berhormat Gerai bahawa kita rasa ini research adalah cukup penting dan kita tak ada hasrat untuklah anak tiri mahasiswa-mahasiswi kita. Jadi kementerian selain daripada bergantung kepada RM250 juta punya beasiswa dan juga bantuan kewangan kepada program dari CGO sampailah kepada PhD, kita juga sekarang mencari kaedah untuk mempunyai kerjasama dengan negara-negara lain untuklah membantu pelajar cemerlang kita untuk menuntut pelajaran di luar negara. Antaranya dalam rawatan kerja Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Simbaringan, semasa pergi ke China, kita telah dapat tajaan daripada syarikat-syarikat di China untuklah kita belajar di Malaysia untuk belajar TVET di China. Selain daripada itu, kita juga dapat tajaan daripada UK, Jepun, Turki semasa kita buat lawatan kerja di sana. Dan kebelakangan ini, saya juga telah bertemu dengan Ukraine, wakil daripada kerajaan Ukraine, dan mereka juga akan berhasrat untuk memberi tajaan kepada kita supaya pelajar-pelajar kita boleh pergi ke sana untuk belajar aerospace ataupun merintai. Ini adalah khusus yang sangat famous, sangat popular di negara tersebut. Jadi kita memang berhasrat untuklah memberi lebih banyak tajaan kepada pelajar-pelajar cemerlang kita, dan semasa kedudukan ekonomi negara kita menjadi semakin baik, saya percaya bahawa kami mampu memberi lebih banyak tajaan kepada pelajar-pelajar kita. Terima kasih. Soalan tambahan. Kamera Island tu. Saya kalau beri peluang nak bagi pada Bukit Gantang, tapi Bukit Gantang tak ada. Saya benarkan Yang Berhormat Cameron Highland. Terima kasih Tuan Speaker. Yang Berhormat, memandangkan keutamaan dan penekanan kerajaan dalam memperkasakan moral insan negara, saya percaya MyBrain akan memainkan peranan yang penting. Maka daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri baru-baru ini berkatakan beliau telah memohon kepada EPU untuk kelulusan untuk menyambung atau meneruskan MyBrain, saya ingin kalau boleh tahu status dia dan apakah potensi program MyBrain ini diteruskan dengan modul CSR di mana kita libatkan pihak swasta dan GLC untuk menyumbang dana supaya kita boleh meneruskan program ini dengan dana yang lebih baik dan yang dapat memanfaatkan lebih ramai pelajar-pelajar, sarjana dan sarjana dan PhD di masa-masa akan datang. Thank you. Sila, Timbalan Menteri. Sila jawab. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Kemenang Haran. Program ini tidak dapat membuat tawaran baru kerana kita tak dapat kelulusan daripada EPU. Itu sebab program pada tahun ini kita tak dapat membukakan tawaran yang baru. Saya rasa cadangan daripada Yang Berhormat Kemenang Haran bahawa kita kerjasama dengan sektor swasta, itu memang selalu menjadi polisi kepada kita. Bukan sahaja dari segi beasiswa, tetapi juga kita nak
menunjukkan lebih banyak kerjasama di antara IPT terutama UA kita dengan sektor industri supaya kita boleh melahirkan mahasiswa-mahasiswi yang lebih keboleh pasaran mereka adalah lebih tinggi dan mereka memang bolehlah memenuhi keperluan pasaran kita. Jadi sekian jawapan saya. Terima kasih. Terima kasih Tuan Menteri. Soalan seterusnya saya ingin menjemput